ke surat 82 dan 83. Yang ini dia tunjukkan kepada kita satu gambaran yang lengkaplah bagaimana badan kita uh, mempertahankan diri kita daripada penyakit. Jadi patogen, ingat lagi perkataan patogen? Patogen ialah mikroorganisma yang boleh menyebabkan penyakit, kan? Jadi patogen dia boleh masuk badan kita melalui pelbagai cara. Satu melalui sistem respirasi, sistem pencernaan, ni semua kita dah belajar kan? Sistem perkumuhan dan kulit. Lepas tu, tapi bila dia boleh masuk, kita kena musnahkan. Kalau tidak, badan kita akan mendapat penyakit. Jadi, ini adalah cara-cara macam mana badan kita boleh mempertahankan diri kita daripada dapat penyakit. Satu, kita ada tiga barisan pertahanan yang dua barisan pertahanan ni dia panggil mekanisme pertahanan tidak spesifik, tidak spesifik. Umum dia dia tahan badan kita daripada sebarang penyakit. Tapi barisan pertahanan ketiga, ketiga ni yang spesifik. Kalau penyakit batuk kering, yang ini khas untuk musnahkan penyakit batuk kering saja. Ini semua berlaku dalam badan kita ya. Eh? Jadi kita tengok yang dua barisan pertahanan yang tidak spesifik ni. Uh, pertamanya kulit kulit kita memang dah Tuhan jadikan untuk halang uh, patogen masuk ya jadi macam mana barisan pertahanan pertama ni bekerja satu kulit uh, lapisan dia liat ya Okay kulit lapisannya liat dan sukar ditembusi oleh mikroorganisma mikroorganisma hanya boleh masuk kalau ada luka atau kecederaan kemudian peluh dengan sebum. Sebum ni macam minyak eh, yang badan kita keluarkan berminyak kan. Muka, muka kita berminyak lah. Kita selalu cakap macam tu kan. Okey, peluh dengan sebum ni yang dirembeskan oleh kulit, dia ada bahan kimia yang boleh musnahkan mikroorganisma. Jadi sebenarnya bagus berpeluh. Kan baguslah muka kita berminyak. Okey, membran mukia, mucus. Membran mucus ialah membran. Ya, membran ni macam lapisan lah. Membran yang melapisi saluran pencernaan dan saluran pernafasan. Mikroorganisma yang masuk saluran pernafasan kita akan ditapis oleh bulu hidung dan diperangkap oleh mukus yang terdapat di dalam rongga hidung. Ni kamu semua dah pernah belajar kan dalam organ-organ dulu. Lilin dalam telinga, air mat air mata dan lendir pada faraj juga berfungsi sebagai antiseptik. Antiseptik ni ialah bahan yang membunuh mikroorganisma. Itu barisan pertahanan kita yang pertama. Ni ya, kulit. Okey, barisan pertahanan kita yang kedua, katalah patogen tu masuk. Patogen berjaya melepasi melepasi barisan pertahanan pertama dan masuk dalam sistem darah kita. Sekarang ni dekat aliran darah kita ada sel darah putih dalam aliran darah kita. Jadi, sel darah putih ni lah yang akan melawan patogen. Proses dia melawan ni, ya, dia, kita panggil ni ya, operasi fagositosis. Sel darah putih akan bertindak secara fagositosis. Macam mana dia fagositosis ni? Dia telan dan dia cerna patogen melalui enzim. Nanti cikgu akan tunjukkan video proses fagositosis, ya. Okey, lepas tu katalah ada juga patogen yang berjaya lepas barisan pertahanan kedua ni. Ya, memang lihatlah betul. Jadi apa yang kita badan kita akan buat? Badan kita akan hasilkan antibodi. Siapa yang hasilkan antibodi ni? Sedara putih tu akan keluarkan protein. Ya. untuk spesifik untuk patogen yang tertentu. Ya, jadi yang ini barisan pertahanan yang ketiga, badan kita kita panggil sistem keimunan badan. Ha, keimunan ni apa? Keimunan ialah keupayaan kita. Adakah kita berupaya untuk melawan patogen? Jadi kalau kita ada keimunan, maksudnya kita ada keupayaan untuk melawan patogen. Ini melibatkan penghasilan antibodi apabila terdapat patogen memasuki badan. Apa dia antibodi? Antibodi ialah protein yang dihasilkan oleh sel darah putih ke dalam aliran darah sebagai gerak balas terhadap antigen. Ya, uh, sel darah putih akan keluarkan antibodi. Okey, apa dia antigen? Antigen ialah jasad asing atau bahan yang bukan daripada badan sendiri yang merangsang penghasilan antibodi. Contohnya macam mikroorganisma itulah. Okey, antigen terdapat pada patogen, pada molekul toksin, maksudnya bahan-bahan yang beracun ya, dan sel darah daripada kumpulan darah yang lain. Katalah kita dapat a uh, derma darah, orang derma darah kat kita, tapi dia kumpulan darah yang lain. Jadi tak sesuai, jadi badan kita akan a uh, sel darah yang yang lain tu dipanggil antigen. Ya. Okey, ini barisan pertahanan dalam badan kita. Nampak tak betapa cantiknya sistem barisan pertahanan badan yang Tuhan jadikan dalam badan kita?